بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sara ala nahjihi wa htada bi hadihi wa bi sunnati la yawmiddin Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pelajar Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi yang ceria pagi Jumaat 22 Rabiul Thani 2046 bersamaan dengan 25 10 24 kita teruskan bicara kita pengajian kita dalam tadabbur al-Quran. Ayat yang kita pilih untuk kali ini surah Al-Munafiqun Surah yang ke-63 Juzuk yang ke-28 Kita akan baca ayat 9, 10 sampai ke akhir surah Agak-agak oh, berapa muka surat <laughs> Baik itu Para jemaah sekalian Tajuk yang kita akan bincang di sini Iaitulah tajuk Allah Ta'ala sebut kepada kita Jangan lara Jangan leka Jangan lalai daripada mengingati Allah Dengan sebab kejar dunia Duduk main dengan anak bini ya. Siapa dia ikut nafsu Ikut dunia Maka dialah orang yang rugi Kemudian Allah SWT beri kepada kita Arahan Peringatan Supaya Berilah sedekah Infak Daripada rezeki yang kami beri kepada kamu Sebelum datang kematian Bila mati Baru nak Dekat nak mati baru bertempik Minta tangguh Allah kata Walayu akhir Allahu nafsan iza ja Ajal Tidak bertangguh Sebagaimana kata ahli motivasi Malakul maut Uh, tak salah alamat kalau orang ni mati dia tak tukar walaupun duduk tidur sekali dua tu dia tak ambil orang lain dia ambil orang itu ya dia kata oh, silap malaikat mau hari ni ambil orang ni no jadi itu tajuk kita ni kita fokus kepada jangan lara dan infak sebelum mati baik bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan ar-rahman edisi jawi muka surat 12 Empat sembilan, satu dua empat sembilan. Mari kita baca ayat dulu. Ayat sembilan. A'udhu biillahi sami'il alim min al rajim. يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول, فيقول رب لولا لو اخرتني الى اجل قريب فَاصْدُقْ وَأَكُمّ مِّنَ الصَّالِحِينَ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ باليك kepada ayat 9 Ya ayuhal ladhina amanu la tulhikum Amwalukum Wala awladukum an zikrillah Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu dilalaikan Dilagakan Dihanyutkan Menterjemahlah pelajar-pelajar Asalkan kita boleh faham Boleh saja kita terjemah Makna yang seerti La tulhiku maknanya jangan dilalaikan, dilarakan, dihanyutkan. Enggak apa lagi nak kata, katalah. Oleh urusan-urusan harta benda kamu. Sibuk nak cari harta sampai tak sempat ibadat kepada Allah. Tomok kepada harta sampai mereka langgar semua. Halal pun ambil, haram pun gomoh. Subahak, tiba juga. Bahasa Kelatih kata tiba itu, tiba Oh kelas kata, oh kata tiba ya Oh kata tiba juga Mana dia tak peduli Asalkan masuk ya Asalkan dapat Sebab Syekh dia ada Nama ke apa syekh dia? Syekh nama Ah, Nama dia syekh kenal Syaitan syih Tan kata Biar boleh kat dulu Ah, ha, Sedap juga ayat dia tu Biar boleh dulu, kalau boleh kita Pahni kita sedekah banyak kat Alah, ni boleh tak? Ah, jadi tengok cara dia main. Dia kona sana, kona sini. Yang pentingnya nak lari daripada halal, haram tu. Supaya tak memikir benda tu. Ni ramai lagi manusia tak memikir ni. Buat halal, haram ni. Bila kita cerita saham ni tak patut syariah. Dia mata mari. Ah, sibuk ni orang dia. Ikut kita lah nak menegak apa pun. Ha, dia punya mainan. Eh, hey, boleh tahan juga tu. Hmm. Jadi Allah kata, Mu jangan larakan kamu sibuk menguruskan harta. Salah ke? Tak salah, ambil harta. Tapi jangan larak. Jangan lalai daripada Allah Azza wa Jalla. Bila kita dapat harta, yang pertama nak dapat harta, cari yang halal. Bila dapat harta, guna pada jalan yang halal. Infaq fi sabilillah. Itu tak itu, itu, itu harta yang baik. Sebab itulah dalam hadis Nabi kepada Amru, Nabi SAW Wasallam Nabi kata, Ni'mal malu salih indal mar'is salih. Harta yang baik itu apabila duduk di tangan orang yang soleh. Harta baik itu duduk mana? Tangan orang soleh. Sebab tangan orang soleh ni dia bila dapat harta dia infak, dia tak bakhil, dia tak kupit, dia tak apa lagi dah. perkataan yang seperti itu semalam kita cari dah kan. Hmm. Yang kedua, wala auladukum an zikrillah dan jangan melalaikan kamu oleh anak pinak kamu dari mengingati Allah dengan menjalankan perintahnya. Ini kita main dengan anak ni kadang-kadang reboh kata orang. Hei, ayahnya Masya Allah baik pergi masjid. Anak dia, ya, ya. Hmm. Moknya pakai telekoh labuh. Telekoh meleret, telekoh hege, telekoh. Anaknya pun anak siya. Dengan jambunya. Jambu pula warna-warni pula tu. Ha. Ha, dia panggil jambu warna-warni. Budak-budak budak muda nak jadi orang tua. Kicak rambut jadi ubah. Ada kata tak? Eh, hangguk hanggup pun tengok kakak dari rumah, -rumah tu. Nah, Sambil-sambil duduk senyap kalau kau kena kena anak kita. Teh. Maknanya, anak tak solat, tak peduli ayuh-ayuh. Nah, itu dipanggil normalisasi yang cukup merbahaya zaman kita hari ini. Normalisasi maksiat. Orang okay, tak peduli dengan maksiat, tak peduli dengan benda karut-marut. Hmm. Baik. Di akhir ayat Allah bagi amaran wa may yaf'al zalik. Siapa yang melakukan demikian itu? Lara, lalai, ikut ikut apa ni kejar dunia, lupa akhirat, sayang anak, lawan Tuhan, apa jadi? Faulaika humul khasirun. Maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Nauzubillah. Tengok nota di bawah kata apa? Oleh kerana tabiat orang-orang munafik hanya mementingkan dirinya dan harta benda semata-mata maka dengan ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya Allah Taala mengingatkan orang-orang yang beriman supaya jangan ikut kerana munafik wala yazbillah sebab ayat ni duduk dalam surah munafiqun ayat ni duduk dalam surah mana duduk dalam surah munafik nah, sebab dia panggil wajhul irtibat kalau dalam tafsir kita tu kita panggil munasabah Nah, dalam bak dia panggil dalam bak tadaburi wajhul irtibat. Wajah apa ni kaitan ayat ini dengan munafiqin sebab apa? Sebab munafik ni khija dia nak harta. Tomok. Sebab itu dia sanggup jadi munafik. Kalau dia munafik, dia pergi waktu kapi benar, dia sengih duduk atas petah kapi. Bereh, bu kita. Ha. Waktu Islam dapat kemenangan, Eh cakur dia duduk sini. Mari pula terhegeh-hegeh mari nak minta harta ghanimah. Bagi dia fulus-fulus. Ha, dia tak kira orang lain dah. Hak lain tu kecil belaka bagi dia. Yang besarnya bagi dia apa? Dapat duit, dapat keuangan. Itulah orang rugi. Jadi kita orang yang beriman jangan jadi orang, orang rugi. Baik. Ayat 10. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت dan belanjakanlah derma kelah sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum seseorang dari kamu sampai ajal mau kepadanya Allah bagi satu gambaran di sini orang bila nak mati nak klik mula ke dunia nak sihat balik nak segar semula untuk apa untuk nak sedekah masyaallah fa yaqul dia kata rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas salihin masa tu kecik tak bunyi dah tu bunyi dah tekak dah wahai tuhan ku Alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku Bagi tempoh sikit Ke suatu masa yang sedikit je lagi Les Supaya aku dapat bersedekah Dan dapat pula aku menjadi dari orang yang salih Boleh ke tak Lih? boleh? <tosok> <tosok> Bulillah, boleh Boleh lah boleh Melaikat mari sengih tu kau tengok Eh hey, nak minta balik semula Selama ni buat apa? Selama ni buat apa? Allahu Akbar sebab itulah sahabat-sahabat kita yang kerja di bahagian-bahagian keuangan ni. Dia tu kadang-kadang pakcik tua mari. Bertokak mari. Mari nak tambah saham. Saham tu saham ni. Duit dia dekat sejuta ada. Kata mu tanya lah dia. Pakcik tu ayah. Wakah-wakah lah kata fitih ni. Ni buat berapa? Ni buat apa, apa? Nah. Banyak doa. Saya ke duit. Akhir sekali duit tu jadi hak siapa? Siapa? Jadi hak orang bukan jadi hak dia ha, nah, Sebab itulah dalam perbincangan kita Dalam soalan yang ditanya Tentang duit pusaka yang kita tinggal tu Bila orang ini mati Harta dia automatik jadi pusaka Nah, Adakah dia jadi sedekah jariah seperti yang disebut oleh Nabi SAW Au sadaqatin jariyatin Tak ada ulama mengatakan harta pusaka itu sedekah jariah Harta pusaka itu hak orang, harta orang sebab itulah nabi SAW beritahu siapa di kalangan kamu harta orang lebih dia sayang daripada harta dia sahabat-sahabat kata tak ada semua harta kita kita sayang nabi menegaskan bahawa harta kamu apa yang kamu makan apa yang kamu pakai apa yang kamu sedekah itu harta kamu hak lain hak orang berlaku maka para jemaah sekalian inilah ayat ini menjadi ayat sentap kepada ahli tauhid sebab orang-orang Islam duk ingat ke hak menyesal nak minta balik semula ke dunia ni siapa orang kafir tapi dalam ayat ini Allah Taala sebut orang beriman pun sama Kerana itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda in afdalas sadaqah pandai dia baca sedekah yang paling baik sedekah yang paling afdal anta tasaddaqa wa anta sahihun Shahih. musdekah ketika kamu sihat wal afiat orang kelantai kata segar mega sihat molek tomok lagi nak ke dunia ketika itu kita sentarik daripada poket kita daripada cinta ke dunia pengak bagi sedekah sana wakah sini infak sana bantu sini kita kata itu orang yang baik. Kalau tidak rugi lah kita. Timbul beberapa soalan dengan soalan ini. Kenapa orang nak mati? Kenapa orang nak mati? Tanda soalan. Lima za yahtarul mayyit as-sadaqah. Orang nak mati minta tangguh. Tak si mati lagi nak sedekah. Tuhan tak cerita pada kita, orang nak mati minta tangguh mula tangguh. Nak balik semaya nak balik apa ni puasa puasa nak balik apa ni yang pentingnya dia minta nak balik fa saddaqo wa aku minas salihin balik nak sedekah nak jadi orang soleh ليش kenapa ha dengar ni tanda yang pertama kita cari sesakat mana sempat masa kita terhad yang pertama sebab dia tahu bahawa sedekah tu mudah nak buat nak banding hak lain betul tak eh orang tengah sakit ngak-ngak waya -ngak. penuh sedekah boleh tak boleh boleh lagi cuma dia tak boleh sedekah semua harta dia lah dia panggil sedekah sedak sedekah orang yang dalam keadaan maradul maut sah atau tak sah itu cerita lain kita tak bahas bab pekah kita nak bahas bab motivasi hari ni maka dalam sedekah ni satu amalan yang mudah nak buat Ambil duit ya hala sesat. Tak payah ambil uduk. Tak payah pergi cari baju nak tutup aurat dulu. Tak perlu cari kiblat. Hala sedekah jadi. Dulu payah juga kena pergi cari tabung. Lah ni tabung apa tabung di hujung jari. Hai tengok nombor akaun. Akaun mana hari ni? Akaun pondok sungai Dui, ya kita kata. Dah, tulis tulis akaun bagi. Ah jadilah tu. Ha, boleh apa? Ha, nah, ini dipanggil jadi dia minta nak balik, nak buat hak mudah hak dia mampu buat. Waktu dia sakit, ramai orang datang ziarah. Ha. Tanya nak makan, pakcik makan? Tak. Tak boleh makan, tak lalu, boya penuh sekali. Minum pun dengan, apa dia panggil tu? Nasalullah al wal-afiyah. Kita minta Allah SWT selamat. Lakal. minum pun dengan boya dah. Orang bagi duit, isyarat tak buah bantah. Boleh lagi. Tapi buah bantah, cucu bagi duit kutik duit. Sedekah tak juga. Nah, Ruginya kita itu yang pertama sebab apa dia minta nak balik sedekah sebab dia rasa mudah amalan ini sangat mudah yang kedua dulu yang kedua hmm kenapa dia minta sedekah sebab dia kata li anna sadaqata laha sya'nun azim fil Islam sedekah ni kedudukan dia tinggi dalam Islam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata was sadaqatu burhan Sedekah itu menjadi tanda keimanan kita kepada Allah Azza Wajalla. Orang tak yakin dengan pahala, dia tak bagi sedekah. Orang tak yakin dengan pahala, buih sedekah tak? Tak Ah, sedekah, sedekah. Baik aku taruh buat. Sipel, buat. Tengok ni, saya punya aset. Juta ada, dua juta ada. Dia sendiri makan aku wayar. dah apa? Kalau tak wayar pun, Tuan tak tuan minum teh tarik sedap ni. Hei, cici mani. Oh, mari oh. kita pergi makan nasi kambing arak darah tinggi. Enggak apa. Enggak apa dia boleh makan. Akhir kali minum air mutlak. Kena air mutlak. Air kosong yang minumnya. Nasi pun tak boleh makan. Enggak apa boleh makan. Tapi bakhil Allah Taala Maha tahu. Bila nak mati dia nampak dia tengok dah. Oi, ruginya harta aku jadi hak orang. Baru nak sedekah. Nah, sebab itulah Nabi sebut dalam hadis was sadaqatu burhan. Sedekah itu tanda ala sihatil iman, tanda kekuatan iman. Ha, nah, ingat molehlah. Pakcik-pakcik, lah. pakcik yang ada duit tu, sedekah banyak sebab tanda beriman. Yang ketiga, sebab apa? Sedekah ni menjadi agenda orang nak mati ataupun orang yang mati minta nak kelik semula ke dunia, Lis. Ha? Sebab dia tahu Nabi sebut dalam hadis seorang tu akan duduk di bawah tahta zilli sadaqati yaumul qiyamah. Duduk di bawah bayang sedekah dia pada hari kiamat. Orang lain duduk panah, orang lain, panah. Orang lain kata panah cece. Panah cece ni panah di akhirat esok. Orang sedekah berpayu dengan sedekah dia. Lagi tebal dia punya sedekah, lagi besar dia punya khemah. Nak ke tak nak? Enaklah. Nak. Lepas tu lah orang mati bila dia tengok nak mati. Allahu Akbar hmm. Yang keempat Tulis nombor empat Kenapa orang mati nak minta balik sedut mula Dia kata Sebab Dia rasa Menyesal Di atas Kebakilan dia waktu hidup dulu. Balik lah balik Dah lah kita nak mati pun Anak-anak kita duduk sipai duit Taruh duit Melabur duit Sebab apa tu? Untuk anak untuk cucu, untuk ni. Eh dia nak mati kelik pun tak. Ha. <laughs> Baik aku sedekah dia kata. Nak buat apa lagi bang? Nak buat apa lagi tu ayah, kelik ke tak kelik anak pun serupa so, jelah. Ya Malaikat maut duduk sengih pijak tepi tepi kita. Amin. Buat apa dah? Bang? Pak, yang kelima tu Yang kelima, kenapa orang mati nak balik? Sebab sedekah ni dia punya apa ni? kedudukan dia sangat besar dan galakkan galakkan lebih-lebih lagi kalaulah infak dia panggil sedekah tu zakat. Oh tengok ular Syuja'ul Aqra duk nganga tengok hey harta banyak ni zakat tak keluar ni. Oh sudah. Oh masa tu dia gelepar. Oh kata-kata gelepar ni maknanya Oh nak nak lari balik. Nak lari balik untuk apa? Untuk nak bagi sedekah pasal nak bayar zakat. Buat apa lagi? Tunggu ya. Zakat harta benda tu jadi sujaul akra, ular kepala botak dan harta dia menjadi safaih, jadi striker yang yang akan dipanaskan dalam neraka wal iazubillah. Yang keenam. Betul lah yang keenam. Masa itulah dia mula rasa malu pada Allah SWT. Al-hayat min Allah. Tuhan kata, aku beri ni emak banyak. Aku beri peluang kepada kamu besar. Aku buka pintu seluah-luahnya. Mu tak ambil dia. Waktu nak mati, dia panggil sa'atul ihtidar Ketika itu, curah. Allah Ta'ala buka. Depan dia nampak. Syurga mengakau. Tempat duduk dia di mana? Masa itulah dia menyesal tak sudah-sudah. Dia malu pada Allah Subhanahu Taala Sebab apa malu? Sebab Tuhan, Tuhan bagi harta dia bakhil. Tuhan bagi peluang, dia tak ambil peluang. Minta balik. Rabbi Minta balik semula Allahu Akbar Sebagai kesimpulan para pelajar sekalian Kalaulah Andai kata Ayuh kita, mak kita Orang-orang yang kita sayangi Sudah mati Mati Harta bertimbun-timbun Bakhil waktu dia hidup Dia nak minta balik, Tuhan tak terima dah Kitalah anak-anak Mengambil peluang mengambil peluang ambil harta pusaka sedekah balik ke mak sedekah balik ke ayah biarlah dia menerima saham dia di dalam kubur sekurang-kurangnya so, dia dapat balik peluang yang Allah Taala beri yang terlepas anak-anak bagi balik peluang itu kepada ibu bapa boleh ke tak boleh jadilah anak yang soleh anak yang sentiasa ingat kepada ibu bapa jadi para jemaah sekalian itulah apa yang kita nak sampaikan banyak lagi lah kelebihan pada ilmu sarakah ni panjang kalau kita nak sarah ni pak cerah tak habis-habis yang pentingnya kita nak duduk di ayat kita ni akhir sekali Allah kata apa walan Allah nafsan idza jaa dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya Wallahu khabirun bima ta'malun ta Dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan Ya Allah ya Tuhan kami pada pagi Jumaat yang mulia ini Di saat kami mentadabur ayat-ayat engkau ini Allah Bersihkan hati kami daripada sifat munafik Bersihkan hati kami daripada sifat tomak Bersihkan hati kami daripada sifat bakhil. Jadilah kami orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada kebenaran dan curahkanlah hati kami sifat pemurah yang sentiasa infak pada jalan yang engkau redai ya rabbal alamin ya mujibas sailin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin